Tuhan tu biasa beritahu, wallahi apa semua tu Tuhan tu tak benar, tak betul, dan memang fitnah semata-mata. Dan saya ada bukti tu semua tu, sebenarnya patut orang yang tuduh keluarkan bukti. Tapi tak apa, saya boleh keluarkan bukti semua sekali walaupun saya yang tuduh. So insyaAllah begitu. Tapi sebelum tu, untuk korang yang baru kat channel ni, jangan lupa tekan button subscribe, bell notification, like, comment and share. Dermawan dan pendakwah terkenal Ustaz Abid Liu hari ini telah tampil di Ibu Pejabat Balai Polis Dang Wangi untuk membuat laporan petang tadi. Ustaz Abid dilihat turut memuat naik videonya ditemubual oleh pihak media di pekarangan Balai Polis. Kata Ustaz Abid dalam temubual itu, dia membuat laporan polis kerana berasa kecewa dengan fitnah yang dilemparkan terhadapnya dan mahu menafikan segala dakwaan yang tidak berasas. Tambahnya lagi, dia akan menjawab segala tuduhan yang dilemparkan kepadanya tidak lama lagi dan menyerahkan perkara ini kepada peguam yang telah dilantiknya. Dan selamat sejahtera sekali. Terima kasih kerana lebih tahu lebih berat tanya perkenaan saya. Ramai juga yang selalu bertanya. Syukur pada Allah. Saya bersyukur dengan apa segala nikmat yang Allah beri dalam hidup saya selama ini. Dan tapi hari ini saya dibalik daripada Gaza, Palestin. Saya semenjak daripada Mesir lagi, macam-macam ujian, tekanan yang datang. Dan tapi saya macam biasalah. Dan saya kalau orang yang kenal, saya memang takkan suka. Sebab saya tahu kalau orang cakap sesuatu saya balas, nanti akan menjadi-jadi kan. So, saya memang dah lama memang diamkan. Saya tak nak cakap apa-apa. Tapi semenjak-menjak ni, daripada Capris Live, kemudian hari ni Nadia Anuri viral lah tentang saya. Dan itu yang paling saya, kalau tentang saya, saya sebenarnya okey je. Saya memang dah biasa daripada kecil macam ni, semuanya okey je. Tapi bila anak saya jumpa saya menangis, isteri saya menangis dan tanya saya kenapa, macam saya ada kes-kes yang macam besar begini. So saya terus termasuk juga ahli keluarga saya dan juga tim saya semua sekali lah. Ramai isteri yang menangis semua sekali. Macam inilah, kita dah penat kan buat ni. Tapi saya kalau boleh, saya tak nak balas. Daripada awal lagi saya tak pernah keluarkan satu kenyataan pun daripada apa orang kata tentang saya. Satu pun kenyataan belum saya keluarkan. Tapi saya hari ini saya pergi ke balai untuk buat report polis kerana dia sangat mengganggu, apa kata, menyedihkan. Dan kata lain, saya kecewa lah sebab daripada awal ayah saya sendiri tahu tentang ni, dia pun sedih, kecewa. Anak saya, isteri saya dan juga isteri, keluarga, tim saya semua sekali. Jadi saya buat report polis untuk saya nak menafikan semua sekali dakwaan-dakwaan tuduhan pada saya itu semua sekali. Memang langsung tak berasas dan memang fitnah semata-mata. Saya boleh jawab semua tu sekelip mata, saya boleh jawab semua sekali. Memang tak ada, wallahi tak ada semua sekali. Dan itulah saya buat report polis. Dan saya juga yang selebihnya, saya semua apa-apa tuduhan ni semua sekali kat mana-mana, saya akan serahkan pada peguam yang saya lantik khas untuk ni. Dan insyaAllah dalam masa terdekat ni, saya akan beritahulah tentang yang lain-lain, tentang semua tuduhan-tuduhan tu. Itu saya jawab nanti insyaAllah. Ustaz, dalam report polis tu, apa yang Ustaz dah minta polis buat? So berdasarkan kenyataan polis sendiri, supaya isu ni tak diperpanjangkan. Sebenarnya pada awal orang kata jangan bergaduh, jangan ni. Tapi memang saya memang tak pernah balas satu pun apa-apa orang tuduh pada saya. Belum pernah saya balas lagi lah. So saya berdasarkan kenyataan polis beberapa hari lepas kan, yang tentang supaya jangan sesiapa lagi sebut tentang perkara ni. Tapi hari ni nampak macam boleh tahan juga tular tu dan tuduhan tu banyak juga. Jadi saya rasa macam saya perlu jelaskan. Tapi dah sebab dah ada keluar kan arahan pada polis, so saya buat report polis untuk tuduhnya. Jadi laporan ini, saya nama yang saya sebut dalam laporan tu Nadia Anuri nombor 1 Caprice. Dan juga sesiapa yang share lah, ada beberapa pihak-pihak polis minta siapa yang share kenyataan tu. So, nama-nama yang share semua sekali saya berikan lah. InsyaAllah dalam masa terdekat ni, tak lama lah, mungkin esok ke, saya akan terangkan apa-apa yang tuduhan pada saya. Sebab tuduhan tu sangat melampau dan sangat menyedihkan. Dan paling sedih sekali benda ni sebenarnya daripada ayah saya lagi. Ayah saya pun dah meninggal dunia, saya redha. Anak saya pun tahu, isteri saya tahu, saya macam jadi dalam kata lain saya sedih lah. Saya sangat sedih. Dan kalau saya kata sedih pun nanti orang kata saya sedih kan. Saya memang saya betul-betul sedih lah. Macam, yelah, saya bukan orang jenis memang tak nak
bergaduh atau musuh dengan siapa-siapa. Saya tahu sebab kalau orang tuduh saya, saya jawab, dia akan ada balas kembali. Dan benda tu tak sudah sampai bila-bila. Tapi sebab orang memang nak tahu juga pasal ni, dan siapa saya cakap pasal benda ni akan jadi tular lah. Masa ni saya serah pada saya punya ni lah. Saya punya buang tu kan. Boleh tak saya jawab isu semua sekali? Saya dah jelas sebab saya. Tapi alhamdulillah semua sekali aku tuduhan tu biasa saya beritahu. Wallahi aku semua tuduhan tu tak benar, tak betul. Dan memang fitnah semata-mata. Dan saya ada bukti tu semua tu. Sebenarnya patut orang yang tuduh keluarkan bukti. Tapi tak apa, saya boleh keluarkan bukti semua sekali walaupun saya yang tuduh. So, InsyaAllah begitu. Ustaz, maksudnya laporan hantu ini sekali menyangkal laporan-laporan itu? Menyangkal laporan tu dan mengikut kepada arahannya lah. Kamu kata apa? DSA kan? Baik kes sepatutnya tak diperpanjangkan lagi. Semua orang bincang pasal saya lah. Maksudnya semua bincangan ni semua tentang saya. Maksudnya orang seronok berbual, tapi yang kena saya, saya, mak saya, ayah saya dan meninggal dunia, yang kena tu keluarga saya. Saya pun, tapi saya anggap ni ujian daripada Allah kerana kasih sayang dia. Esok insyaAllah saya akan jawab semua sekali. Yang semua sekali tu sebab kat sini kan. Kalau itu saya simpan ni, saya akan beritahu apa semua nak ditanya, saya boleh jawab. Saya pun tak ada apa-apa satu je lah. Saya pun tak ada bukan. Saya boleh jawab live, tapi dan kalau ada sesiapa yang tu, kalau ada ruang-ruang yang dibenarkan, boleh kita sekali tak? Ha, kalau dibenarkan nanti kita boleh je. Saya okey je, saya tak ada apa je. Ha, macam keluarga semua kat sini ya. Online di Facebook. Kalau di Facebook, so that means ada mungkin media boleh nak tanya ke apa, dia boleh text kan? Boleh, insyaAllah nanti kita bincang. Ustaz, ada Ustaz berharap ada tindakan daripada polis? So, itulah saya minta. Sebenarnya saya nak hentikan semua. Saya tengok dia tak berhenti lama dah daripada saya kat Mesir. Sampai saya memang niat nak tolong orang. Saya cuma individu niat nak tolong orang. Dan saya pergi pun dengan duit saya sendiri. Saya bukan, tak pernah buka satu tabung pun ke Gaza ni, ke Desi. Tapi saya pun tak sangka jadi macam ni. Memang niat saya macam tu je lah. Saya nak niat kat memang tu je lah niat saya. Kira ustaz kata ustaz masuk, yang kata dakwaan masuk pakai bayar RM1,200 tu pakai duit sendiri lah, bukan duit dana. Semua tu duit saya sendiri. Tapi esok saya boleh tak saya jelaskan semua sekali semua. Alright. Boleh tanya sebab saya tahu banyak soalan tu daripada yang awak sendiri. So apa-apa nanti dakwaan seterusnya saya serah pada lawyer lah. Untuk yang kalau kita akan susulan untuk kita saman malu semua sekali, saman tu kita akan buat. Supaya saya dinasihatkan melalui proses undang-undang yang betul. Sementara itu, penyanyi rap dan selebriti media sosial Caprice terpaksa membatalkan sesi live yang sepatutnya dilakukan pada 10 malam ini. Tulis Caprice, dia memohon maaf kerana tidak dapat membuat sesi live pada malam ini kerana ada orang telah membuat laporan polis. Sebelum ini, Caprice sering mencanang bahawa dia akan mendedahkan kebenaran pada 21 Julai 2021. Dan jika anda sukakan video ini, jangan lupa tekan button subscribe, bell notification, like, comment and share.